Macam nak start ni? Hai, Assalamualaikum. Lama gila aku tak buat video, and sekarang aku baru nak start balik buat video. Pada video kali ni aku nak kongsi dengan korang macam mana cara aku buat DIY softbox. Okay, lighting sebenarnya penting dalam video sebab dia akan menampakkan video kita lagi menarik untuk dilihat. First, aku nak minta maaf kalau ada bunyi noise sebab hujan kat luar. Bilik ni pun agak echo bunyi dia. Okay, back to the topic. Sebenarnya lighting sangatlah penting dalam ayat buku saya ni. Okay, lighting sebenarnya penting dalam video korang sebab lighting akan buat video korang tu nampak lagi menarik dan cantik untuk orang tengok. Okay, sebenarnya dalam video ada 3 kedudukan lampu. Kedudukan dia berbeza-beza. Yang first, orang panggil key light. Second is fill light, and third one is rim light or hair light ataupun orang panggil backlight. Yang hari ni aku nak share dengan korang macam mana aku buat DIY softbox untuk lampu aku punya main light ataupun key light aku. Kalau nak beli lampu yang betul-betul punya, bukan mahal sikit tapi agak mahal banyak lah. Aku tengok dekat online dalam 2000 lebih ke 3000 lampu saja, tak termasuk dia punya softbox, dia punya untuk diffuser dia tu. And yang ramai YouTubers dengan videographer guna adalah aperture 120D. Aku tahu aku tak mampu untuk beli benda tu semua. Satu set tu dah lebih kurang 3000 lebih, dekat 4000 lah kot. So aku tak mampu, aku buat sendiri DIY punya softbox. Aku rasa bajet dia kurang daripada RM5 ke? No. Dan setelah kurang daripada RM10, kau boleh buat softbox. Fungsi softbox ni sebenarnya untuk dia tak nak bagi video orang nampak bayang tau. Aku tunjuk contoh Sekarang ni aku guna softbox. Aku tengok bayang aku tak berapa nampak sangat. Kalau aku buka softbox, wow, phone aku. Wow. Okay, kalau aku buka softbox, aku tengok bayang aku nampak kan, and cahaya terus straight to my face tau. Dia akan nampak tajam dan video tu tak nampak soft. Bila aku tutup, aku panggil ni diffuser lah, diffuser. Okay, bila guna diffuser, dia akan nampak lagi soft lah. And korang tengok, bayang dah tak ada dah. Apa yang aku guna adalah 2 benda je aku guna. First, botol air. Aku guna botol air yang besar tu, yang refill tu. Untuk diffuser dia, aku pergi dekat bandar. Kalau korang tahu dekat jalan-jalan Jepun, dekat situ ada banyak barang-barang Jepun. Macam bandar lah juga, bandar tapi Jepun punya. Aku sebenarnya nak cari curtain tau, langsir yang shower curtain tu. Sebenarnya aku nak cari itu tapi tak ada. Aku terjumpa baju hujan, tapi aku tak beli baju sebab baju tak ada. So aku beli seluar. Aku rasa tak cukup lah satu seluar tu, so aku beli 2. Harga satu seluar tu just RM3 saja. So sebenarnya kalau aku beli satu pun dah cukup dah sebenarnya nak buat. Katakan satu je lah RM3. So RM3 campur dengan botol air kosong tu baru berapa ringgit. Aku bukannya beli pun botol tu, aku ambil je. Rumah aku ni banyak botol kosong. And seluar hujan tu as a diffuser. So the final product is apa yang korang tengok sekarang ni lah. Aku ada key light. Lampu daripada key light ni akan hasilkan aku punya shadow dekat bahagian sini tau. Dia akan gelap sikit. Key light is the main light yang akan cerahkan kau punya muka ataupun badan ataupun objek. Selalunya key light ni dia terletak 45 darjah daripada muka kau, tapi dia akan hasilkan bayang kat sini, gelap sikit. Dia namakan shadow. Yang nak cover shadow ni tak nak bagi nampak gelap sangat, sepatutnya ada fill light dekat belah sini. So dia akan fill the empty space of the light here. So tak nak bagi nampak shadow sangat, patutnya ada fill light kat sini. And rim light ataupun hair light dekat belakang, aku guna aku punya monitor as a rim light, tapi tak terang sangat sebab kalau betul-betul punya korang boleh nampak cahaya dekat belakang, kat sini semua. 3 lampu tu adalah penting dalam videografi sebenarnya. Tak kisahlah korang nak buat YouTube video ataupun professional video, sebab lampu tu key light is yang akan cerahkan kau punya muka, kau punya objek. So tujuan aku buat video ni sebab ramai orang tanya aku, macam mana nak start buat video, macam mana nak shoot. Aku nak start buat video tapi aku tak ada kamera, aku tak ada gimbal, aku tak ada lighting, tak ada sound recording apa semua. And sebenarnya benda tu tak penting pun. Ya, macam lampu, aku pun tahu aku tak ada lampu yang professional punya lighting, tapi aku create the new one yang DIY punya, at least boleh cerahkan kau punya objek. Use what you have and where you are. Dia tak kisah, tak semestinya nak kena ada satu studio setup yang good lighting apa semua, ada microphone apa semua, tak perlu pun. Sebenarnya microphone pun aku buat DIY tau. Aku nak beli Rode Video Mic Pro tapi aku tak mampu, tapi aku gunakan aku ambil DIY punya. Ni dia. Ni video Rode Mic Pro DIY punya. Tak ada gurau je, bulu ayam je. Mikrofon yang aku guna adalah clip mic je daripada Boya. Straight
recording through my phone, bukan wireless punya. Ya, guna je apa yang korang ada sekarang. Kalau korang tak start, korang tak akan yakin tau. Kita ada buat freelance videographer untuk wedding ke, untuk product shooting ke, untuk anything outdoor convocation ke. So kalau korang nak shoot a few video, just let me know. You can contact me kat WhatsApp ke, kat Insta ke, you can DM and you can comment kat video kat bawah ni. Nanti aku akan letakkan dekat description video ni kat bawah untuk korang contact aku. Kalau korang nak contact, aku tak charge mahal. Serius, harga kita boleh bincang. Aku minat apa yang aku buat ni. Kalau orang tu buat benda yang dia minat, dia tak kisah sangat pasal harga tau. Kita boleh deal pasal harga tau. Tak mahal pun. Serius. Aku harap benda ni bermanfaat untuk korang. Just do it. Just buat je. Macam aku cakap tadi, buat je apa yang korang ada. Just start kat mana korang ada. So korang boleh like video ni, subscribe to my YouTube channel and follow my Instagram and just start shooting.